Tanggal 1 Januari ini, penyanyi dan pelakon Aida Jebat bakal mendirikan rumah tangga dengan jejaka pilihannya yang juga pengacara, Nabil Mahir. Kata Aida, walaupun tak sabar, dia juga berdebar menanti detik bahagia itu. Agak-agaknya dia sudah bersedia ke nak menggalas tanggungjawab sebagai isteri? Okey adik, persiapan nak dekat kahwin ni macam mana? Persiapan semua alhamdulillah, sikit lagi yang tak settle. Cuma itulah, dah makin lama nak dekat, ada juga kerja. So hopefully bila time tu tak kerja. Ada tak kerja lah. Alhamdulillah persiapan semua almost 100% dah siap. Terus keperasaan nak menuju lagi 6 hari je ni. Okay. Fasa perkahwinan ni. Tak sabar. I tak ada rasa ragu-ragu, I tak ada rasa tekilan or whatever. Because I really confident dengan keputusan ni. So excited lah. Dah ready belum untuk memegang apa tanggungjawab sebagai seorang isteri tu? Kita nak cakap ready ke tak tu, kita macam mana pun kena ready lah juga kan. Nak cakap kita akan laksanakan tanggungjawab tu baik ataupun tak boleh the best tu, we don't know yet sebab tak pernah jadi bini orang. So hopefully dengan, you know, kadang-kadang ada benda kita tak tahu, adalah kakak-kakak ke aunty-aunty, makcik ataupun mak yang boleh nasihatkan kita untuk jadi the best. So kita kena dengar lah. Sebenarnya secara jujurnya saya tak ada impian untuk perkahwinan. Jadi sebab tu bila rasa macam COVID ni tak boleh nak buat besar-besar, bukannya cakap macam happy, tapi rasa macam alhamdulillah sebab tak ada rasa tekilan. That's why mungkin ada orang rasa macam aku nak buat besar-besar tapi ni kena kecil pula. Saya pula tak apa, kecil pun asalkan orang cakap benda wajib tu settle. So untuk majlis kita hanya buat untuk nikah saja di masjid. Hanya untuk tak lebih dari 50 orang saja, ahli keluarga dan juga rakan-rakan yang terakhir rapat lah. Untuk reception pula, setakat ni semua dia full because mungkin orang dah book hotel. Tempat tak ada. So tengoklah macam mana, kalau boleh saya nak bulan 2, tapi so rasanya mungkin ke bulan 3 atau 4. Kalau kata tempat tak boleh, saya terpaksa lah buat ke tempat lain. Adik, orang nak kahwin ni cuti sebulan sebelum. Adik masih bekerja nak launching album, lagu lagi. So why? Rasa macam kalau nanti lepas nikah nanti, mungkin time tu dalam 15 hari nak spend time dengan family dan juga husband kan. Jadi nanti kerja tu dah start pula. Itu pun orang dah tanya berapa hari ya you cuti, sebab lepas tu nak shooting dah. So belah apa lagi orang dah tanya kan. So mungkin adik rasa macam kita settlekan dulu, okay. mana sempat settle. Saya hanya cuti sehari sebelum saja. Tapi kemudian tu lepas kahwin selepas tu tak pasti lagi, tapi saya dah bagi date awal-awal lah. Rasanya dalam 10 hari bagi I time dulu, and then after that kena kerja. Adik lepas kahwin bukan saja lepas akad nikah, so kehidupan pun dah berbeza. So nak pindah rumah, nak nihat everything. So benda tu dah settle dah? Alhamdulillah settle dah. So rumah pun dah settle lah semua eh? Alhamdulillah settle. So dia memang dah bersedia lah untuk melangkah ke alam ni eh? Bersedia. So tarikh tu 1/1 tu memang istimewa lah untuk adik eh? Sangat-sangat istimewa. Thank you. It's a new year and it's a new life for me. Adik, kalau kita tengok, adik kan memang selalu share aktiviti dengan Nabi macam untuk konten YouTube kan. So selepas ni macam mana? So, macam before this pun adik ada kongsi yang Nabi tukarkan kasut tu semua. So mungkin konten selepas ni macam mana? Yang tu adik rasa macam ada benda yang special untuk I share dan I can share. Kalau adik rasa macam yang ni tak boleh share lah, akan orang cakap ada sensitivity orang kena jaga ke, so kita tak share lah. Tapi tak semestinya dengan Nabil. Kita ada juga kerja yang kita kena buat, maybe seorang, maybe dengan orang lain juga. Gitu, takut.